Hi you guys, hari ni I nak masak creamy carbonara yang super easy and sedap. Tak perlu pun pakai sos yang dalam tin tu. So ini adalah bahan yang kita perlukan. Bawang besar, bawang putih, hotdog and cendawan. And I potong kasar, lepas tu I tumis dengan butter. And then I gaul-gaulkan sampai I agak-agak macam dah elok masak, dah garing macam tu. Lepas tu I masukkan leftover ayam yang mak I goreng semalam. Kalau korang nak letak dada ayam yang korang potong-potong pun boleh. Kalau tak ada, it's okay. Kita pakai apa yang ada dekat rumah. Lepas tu, I masuk susu full cream. Kalau korang nak letak cooking cream pun boleh. Tak ada masalah. And then, I letak cream cheese. Kalau korang nak pakai parmesan cheese pun boleh. Okay? So, kita pakai apa yang ada dekat rumah. And then, I gaul-gaulkan cream cheese tu sampai dia cair. Kalau kuah korang pekat sangat, tambah susu lagi sikit. Okay? So, I agak-agak macam dah finish macam ni. And then, baru I masukkan mie yang kita, mie spaghetti yang kita dah rebus tadi lah. And then, kita gaul-gaul. And then, kita masukkan telur 2 biji yang I whisk tadi. So, tengok tu. Function telur ni adalah untuk dia lagi extra creamy, lagi sedap. So, tengok. So, this is how your carbonara looks like, okay? So, jangan lupa black pepper and salt. Tada, dah siap. Selamat mencuba. Selamat mencuba guys, and jangan lupa like and comment apa yang korang nak I masak for next. Okay, thank you.